Daftar bahan kimia digunakan untuk rujukan kepada pegawai keselamatan dan kesihatan pekerjaan, pengapit, bomba dan penyelamat. Majikan hendaklah memastikan bahawa daftar bahan kimia diselenggarakan dalam keadaan yang baik dan kemas serta dikemas kini dari masa ke semasa. Daftar bahan kimia juga tidak terpakai untuk bahan buangan terjadual jika majikan telah pun mematuhi peraturan 9 dan 11 dalam Akta Kualiti Alam Sekitar Buangan Terjadual ataupun Akta Racun Perosak. Borang tersebut dibahagikan kepada tiga bahagian, iaitu bahagian A, maklumat syarikat. Bahagian ini memberikan maklumat tentang syarikat menggunakan atau menghasilkan bahan kimia berbahaya kepada kesihatan. Mari kita membincangkan cara-cara untuk mengisi daftar ini. Bahagian A, maklumat syarikat, masukkan nama dan alamat lengkap tempat kerja di mana bahan kimia berbahaya kepada kesihatan seperti yang dikenal pasti dalam bahagian B sedang digunakan. Masukkan nombor pendaftaran kilang dengan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, JKKP. Masukkan kod industri dengan merujuk kepada Jadual 1 dalam Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, OSHA 1994. Masukkan kelas industri dengan merujuk kepada Klasifikasi Industri Pertubuhan Buruh Antarabangsa, International Labour Organization, ILO. Tandakan pada satu atau lebih kotak yang sesuai untuk menunjukkan sama ada anda adalah pengimport atau pengilang atau pengedar atau perumus atau pengguna akhir bahan kimia berbahaya kepada kesihatan. Bahagian B. Senarai kimia berbahaya kepada kesihatan untuk setiap proses atau lokasi. Bahagian ini menyenaraikan bahan kimia berbahaya kepada kesihatan yang digunakan atau dihasilkan untuk setiap proses atau lokasi. Mari kita bincangkan setiap elemen. 1. Lokasi. Nyatakan nama lokasi di mana bahan kimia digunakan atau dihasilkan. 2. Operasi proses. Nyatakan nama operasi proses di mana bahan kimia digunakan atau dihasilkan. 3. Bilangan bahan kimia berbahaya. Masukkan jumlah bilangan bahan kimia yang berbahaya yang digunakan untuk setiap lokasi atau proses. 4. Bilangan pekerja. Masukkan bilangan pekerja lelaki dan perempuan bagi setiap proses atau lokasi. 5. Masukkan pengenalan terperinci setiap bahan kimia berbahaya yang digunakan seperti nama produk, masukkan nama dagangan berdaftar atau nama produk bagi setiap bahan kimia berbahaya seperti yang dinyatakan dalam SDS. Nama bahan kimia, masukkan nama kimia mengikut tata nama yang diiktirafkan di peringkat antarabangsa dan sinonim ataupun akronim biasa ataupun yang lain seperti dinyatakan dalam SDS. Bentuk fizikal kimia, masukkan jenis bahan kimia sama ada ia adalah pepejal, cecair ataupun gas. Bilangan pekerja terdedah, masukkan bilangan pekerja yang terdedah kepada setiap bahan kimia yang digunakan atau dihasilkan. Jenis langkah kawalan, kawalan kejuruteraan, nyatakan jenis langkah kawalan. E untuk kepungan, I untuk pengasingan, LEV untuk pengudaraan exhaust setempat, GV untuk pengudaraan arm, W untuk semburan air. PPE, nyatakan jenis peralatan pelindung diri, PPE. Penggunaan bahan kimia, jenis dan kuantiti penggunaan. Class number, nombor abstrak perkhidmatan bahan kimia seperti yang dinyatakan dalam SDS. Nama bahan aktif,
masukkan nama bahan aktif atau komponen atau konstituen berbahaya bagi setiap bahan kimia berbahaya seperti yang dinyatakan dalam SDS. Mematuhi peraturan klasifikasi, pembungkusan dan pelabelan 2013. Tandakan ya atau tidak pada SDS untuk menentukan sama ada anda mempunyai SDS, dan tandakan ya atau tidak pada kelas CPL Regulation label bagi menentukan sama ada label anda mengikut peraturan yang ditetapkan. Pembekal. Masukkan nama, alamat dan nombor telefon pembekal asing atau tempatan yang boleh dihubungi oleh JKKP untuk mendapatkan penjelasan mengenai bahan kimia berbahaya kepada kesihatan. Bahagian C. Nama orang yang menyediakan atau menyemak. Bahagian ini memberikan butiran mengenai penyediaan atau penyemakan daftar kimia. Disediakan oleh nama, tajuk, tanda tangan dan tarikh. Masukkan nama, tajuk dan tanda tangan orang yang menyediakan borang dan tarikh yang disediakan. Diulas oleh nama, tajuk, tanda tangan dan tarikh. Masukkan nama, tajuk dan tanda tangan orang yang menyemak borang dan tarikh disemak.